Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Kedah dan Perlis menggagalkan cubaan 8 warga asing menyeludup sebanyak 97,500 karton rokok yang mengandungi 19.5 juta batang rokok bernilai RM14 juta dari Thailand selepas menahan sebuah bot di perairan semalam. Pengarahnya, Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zawi Abdullah berkata, bot yang digunakan oleh warga asing itu dipintas sebuah bot ronda maritim Malaysia di kedudukan 2.7 batu nautika Barat Tanjung Belua pada pukul 4 pagi. Menurutnya, sebelum itu, bot barter trade milik warga asing tersebut dikesan hasil titipan dan kerjasama rapat dengan pihak penguatkuasa negara jiran. Tuan-tuan boleh bayangkan berapa kerugian yang telah dialami oleh kerajaan disebabkan saya boleh katakan ni macam rokok palsu pun dia buat. Kalau beli pun dia tengok okey rokok adalah rokok ni rokok palsu dijual dengan harga RM14.50 ikut harga dalam negara kita siap harga dia komplit kalau tengok daripada di pada 12 bulan. Kerana ini adalah membutuhkan tangkapan yang pertama dan dibuat oleh Maritim Kedah dan Perlis yang melibatkan aktiviti kehidupan rokok asing. Kejayaan tangkapan yang dibuat oleh Maritim Kedah dan Perlis adalah hasil daripada maklumat yang dibuat dan